Aduh sakit sampai hati belah. Belah sampai jatuh. Sampai hati bagi orang jatuh. Siapa tak boleh ha? Awak nak gaduh? Ha? Oh. Nak gaduh? Bukan nak gaduh. Gol belah sini. Viral. Kedah. Ah, nak main bola. Ah, lama tak main bola. Kita bola. Ah. Aduh sakit sampai hati belah. Belah sampai jatuh. Sampai hati bagi orang jatuh. Siapa tak boleh ha? Awak nak gaduh. Ha? Nak gaduh. Bukan nak gaduh. Gol belah sini. Wow, video ni viral lah, jangan main lah. Sudah jadi viral, tapi diturunkan lah, diceritakan lah. Dikatakan diturun balik lah. Ini daripada Kedah FC. Kedah football, tu lah club lah. KDFC, Kedah Darul Aman FC lah. Ah, ulang balik, saya tak puas hati lah tengok dia, syok ya. Ah, nak main bola. Ah, lama tak main bola. Wow, nampak lah. Buah cantik eh. Aduh. Aduh. Aduh sakit sampai hati belah. Belah sampai jatuh. Sampai hati bagi orang jatuh. Siapa tak boleh ha? Awak nak gaduh? Ha? Nak gaduh? Bukan nak gaduh. Gol belah sini. Baiklah lah video ni sekarang ni ya. Tak, saya tak faham apa maksud lah. Okay, itu viral sekarang pasal KDAFC. Tanusi dia cuba apa melarikan diri lah daripada KDAFC. Dia kata ini syarikat swasta. Dia tak terlibat. Walaupun dia pengerusi KFA. KFA different lah. Kedah Football Association ni lah. Dia kelab, dia apa, persatuan. Ini kelab. Walaupun ada gabungan terletak sikit banyak. Tapi bukan secara langsung lah, sebab dia profesional. So kita tengok sebelum ni pun KDFA sekarang ni masalah banyak lah, duit tak ada. Dan syarikat apa di TAT tu yang kononnya nak sponsor pun dah hantar surat saman lah, 1 bilion saya baca saman lah, kerana Sanusi mendakwa mereka sebagai scammer. Dah hantar surat tuntutan bukan main-main lah. Kita ingat dia lawak-lawak lah. Pasal apa 1 bilion tu. Datuk apa daripada budak Sabah ni. Tak lah. Dia tengok 1 bilion weh. Bukan 70,000 dia kalah dengan si Sabah. Mahfuz okey lagi. 1 bilion. Saya tak tahu lah. Depan tak maaf dua-dua pun saya tak mahu nak komen banyak. Ditat pun sama. Lepas tu konon nak ambil alih Kedah FA. Banyak sangat sungai dia.